menegaskan bahawa Persatuan Pengguna Islam Malaysia adalah pembela kepada mereka-mereka yang daif. Mereka-mereka yang pada pendapat kita teraniaya. Pada pandangan kita, mereka-mereka yang perlu diberikan bantuan kerana mereka tidak mempunyai siapa-siapa lagi terutamanya untuk mengadu. Kita dapati dalam isu ini selepas kita membuat beberapa kajian. Eh, Antaranya kita merujuk kepada Al-Quran Kita tahu bahawa Malaysia ini perlembagaannya Fasal 3 mengatakan bahawa Islam Sebagai agama persekutuan Artinya mesti rujuk kepada kehendak Al-Quran Mesti rujuk kepada kehendak Islam Ini pendapat beberapa hakim yang terkemuka Seperti Yang Arif Datuk Muhammad Nur Abdullah Yang Arif Datuk Faizah Tambici Dan mantan ketua hakim negara seperti Tun Hamid dalam surah Al-Baqarah ayat 188 dengan jelas mengatakan Jangan gunakan mahkamah untuk menganiaya orang Merampas harta orang Dan kita tahu bahawa Akta ini Telah wujud sejak tahun 1965 lagi Dan akta ini kalau kita lihat rohnya Mempertahankan orang yang memberi hutang Dan memastikan bahawa orang yang dibankrapkan ini Betul-betul duduk dalam keadaan bankrap Ya Maka mereka ini tidak boleh berkelakuan seperti orang tidak bankrap. Mereka tidak boleh bekerja. Sebab itu kita dapati berapa banyak kes-kes yang dikeluarkan oleh Akbar orang yang dulunya tidak bankrap tetapi menjadi penjamin dan memberi keuntungan kepada pemiutang iaitu bank misalnya. Kebanyakan bank perlukan misalnya ada bank koperasi nak pinjam mesti ada penjamin dan diminta pula penjamin itu daripada kalangan penjawat awam. Dan kemudian itu peminjam eh, penjamin tidak dapat apa-apa. Penjamin ini juga sebenarnya dari undang-undang pada pendapat undang-undang bahawa mereka juga sama liabilitinya dengan orang yang mendapat nikmat dan faedah. Ya. Dan kita dapati bahawa kebanyakan mangsa adalah mangsa yang tidak faham tentang undang-undang kerana tanggungjawab sepatutnya mencita ketentuan undang-undang tidak dilaksanakan. Satu. Yang kedua kita dapati bahawa Selepas dibengkrakkan tu orang ini terpaksa diberhentikan kerja Bayangkan betapa sengsaranya sudah jatuh di timpa tangga Yang kedua kita dapati bahawa Ada kes-kes yang teraniaya Tetapi mereka juga dibengkrakkan Banyak kes yang kita terima misalnya Satu Casanova Dia tackle perempuan Tak cantik ataupun tidak Kemudian perempuannya kerana cintanya bagi guna nama untuk gunakan kredit kad Lepas tu jantan ni lari Yang kena bankrupt ialah Perempuan tadi Tapi sebenarnya dia mangsa Sebab tu saya katakan atak ini Mesti dilihat semula Tetapi jawapan yang diberi oleh ketua pengarah Dia kata tak perlu untuk mansuh Siapa kata nak mansuh Dengar betul-betul kata kita Kita kata dikaji semula dan saya bila kenyataan awal mengatakan bahawa kalau orang di Malaysia ni umur 55 tahun dah pencen lah Ata yang ISA pun dah dimansuhkan. Ata ini perlu dikaji semula itu kenyataan saya. Saya tak kata untuk mansuhkan. Yang kedua kita katakan bahawa saudara Suradi ini merupakan mangsa. Dan kita tidak pernah menyalahkan apa yang dijatuhkan oleh hakim sebab Hakim menyatakan hukum berasaskan kepada apa yang diperzentasikan oleh pendakwa raya. Saya selalu kata kalau saya nak cari handphone warna putih kat sini, saya cari kat Mustafa takkan jumpa. Sebab itu kes Suradi ini satu kes yang sangat malang kepada beliau. Kerana beliau ditimpa kemalangan. Maka tak boleh bayar Asas yang pertama sekali kenapa bank bersetuju dia memberi pinjaman kepada isterinya sedangkan isterinya tidak mempunyai lesen memandu? Kenapa dia bagi? Bank. Dia tahu kalau tak ada lesen memandu macam mana dia nak milik kereta. Persoalan pertama. Eh, lepas itu kenapa dia uh, minta penjamin? Eh? Sebab dia pendapatan yang tidak mencukupi. Bagaimana bank boleh bagi kepada orang yang pada pendapat bank tidak mampu untuk bayar semula? Dan ternyata apabila berlaku kemalangan dia lapse. Tapi isunya ialah dia saya tahu pendakwa lain tahu. Saya tahu Karim tahu. Tapi kenapa tak diceritakan kepada hakim? Bahawa dia terlibat dalam kemalangan dan kenderaan itu dibeli oleh kawan kepada iparnya salahnya ialah tidak ditukar nama oleh second hak kan hadir uh, uh, Dalam keadaan bagi saya dia teraniaya. Dan bayangkan dalam keadaan pendapatan rm ringgit dengan lima orang untuk diberi makan, dia sebenarnya di bawah taraf miskin tegar. Kalau orang yang ada akal dan peri kemanusiaan, saya, saya masukkanlah jabatan insolensi, dia sepatutnya membela mereka ini, carikan bantuannya, buat kaunseling, jumpakan batul mal ke, jumpa jabatan zakat ke, dan mungkin boleh negosiat dengan bank, boleh bagi diskaun Dan banyak kes-kes yang NPL Orang kaya-kaya, orang besar-besar Dia WF saja Ini RM30,000 Saya rasa kalau dia negosiat Kena bayar mungkin paling tinggi 10% RM3,000 saja Dan saya yakin Baitumar ada satu asnaf Yang kita namakan asnaf Membebaskan orang daripada hutang Ini adalah hak orang yang teraniaya begini Saya nak katakan ini ialah oleh kerana jabatan insolvensi directly under Prime Minister. Saya mengatakan bahawa mereka yang diletakkan sana tidak faham aspirasi kerajaan. Yang mengatakan bahawa rakyat tidak dihulukan. Gulungan-gulungan marahan ini diberikan perhatian. Delivery system mesti betul. Artinya, kalau kita tahu bahawa undang-undang itu menganiaya pegawai yang bertanggungjawab dan berperikiran, mesti memberikan balas kepada pihak atasan kaji semula undang-undang ini bukan melenting bila kita tegur dengan itu persatuan pengguna Malaysia dan juga Suradi dan keluarganya ingin bersemuka dengan ketua pengarah Jabatan Ilmu Sulawesi Datuk Karim anytime any place anywhere bila-bila masa bila-bila dan di mana saja kerana kita inginkan penjelasan bersemuka kerana kita bukan membuat tuduhan melulu ...kita merasakan mereka ini adalah mangsa. Dan kita juga ingin berdepan dengan pegawai pendakwa... ...daripada Jabatan Insolvensi. Dan kita ada banyak maklumat... ...yang negatif tentang beberapa tindakan yang diambil oleh... ...Jabatan Insolvensi... ...yang kita akan dedahkan pada masa akan datang. Di Persatuan Perintis Malaysia merasakan... ...ini adalah tanggungjawab bersama. Tindakan awal yang kita ambil ialah... ...kita telah pun tulis kepada Prime Minister... Nah kita juga telah minta pandangan daripada Baitul Baitumah dan Jabatan Zakat dan bersama kita ada tiga orang tampil untuk memberikan bantuan dan sumbangan bagi membebaskan saudara Suradi daripada kebankrapan beliau. Ya. Di sebelah saya, saudara Hasnol, Cik, Cik Wong. Cik Wong. dengan uh, rendah hati memberikan sumbangan sebanyak RM2,000. ringgit. Alan, Mr. Alan. Cik Mr. Alan. 1000 dan kita juga dapat daripada uh, Saudara Rahimuddin yang sekarang ini dalam perjalanan ke Mekah memberikan bentuk uh, barangan yang persatuan akan jual dan kita jangkakan akan mendapat hampir 11000 11000 dan kita yakin dengan sumbangan-sumbangan daripada publik ini kita jangkakan melebihi 15000 sepatutnya mencukupi untuk mahkamah pertimbangkan membebaskan saudara Suradi daripada muflis atau pembengkak tersebut. Tindakan selanjutnya lah Persatuan Pengguna Islam Malaysia akan membuat bancian ya, melalui laman blog kita sendiri apa pendapat orang ramai tentang jabatan insolvensi. Saya tak payah kata apa pendapat orang ramai tentang Karim tapi saya nak tengok apa pendapat orang ramai tentang jabatan insolvensi yang secara badan statuturinya darat di under prime minister. Ya. Jadi saya merasakan bahawa telah sampai masanya untuk kerajaan mengkaji akta ini untuk kerajaan menilai semula fungsi Jabatan Insolvensi Malaysia kerana kalau saudara lihat dalam fungsi-fungsi yang diberikan itu seolah-olahnya ketua pengarah ini bertanggungjawab untuk memastikan orang yang muflis ini benar-benar hidup sebagai orang muflis dan kucing kurap dan memastikan bahawa pemiutang ini akan lebih diper, dikayakan kan dia akan uh, pastikan bahawa kalau ada harta benda termasuk suara dalam pun jual untuk bagi kepada orang yang berhutang yang memang dah kaya raya dan lintah darat dan saya percaya undang-undang ini sangat mudah untuk digunakan bagi memangsakan mereka yang telah pun menjadi mangsa. Jadi, ya, saya rasa itulah kenyataan daripada Persatuan Pengguna Islam Malaysia dan kerajaan Insurans Malaysia dan sebahagian besar tindakan-tindakan mereka yang memihak kepada sistem perbankan, agensi-agensi yang lain dan tidak langsung memikirkan apa yang berlaku kepada mangsa yang telah dimufliskan, yang dibankrapkan. Contoh sebagai contoh, berapa ramai mangsa-mangsa yang telah teraniaya disebabkan rumah terbengkalai yang telah dibankrapkan oleh pihak-pihak bank mereka tidak mendapat keadilan yang sewajarnya Pihak <tuh> insolvency department juga dengan sikap yang penuh rakusnya Memihak kepada sistem perbankan dan menzalimi mereka-mereka yang ternyata teraniaya dengan sistem yang ada Dan Jabatan Insolvensi tidak berlaku adil dalam perkara tersebut Dalam pelantikan liquidators Dalam pelantikan dan sepatutnya Convince of creditors meeting yang sepatut dilakukan Dalam setiap pelantikan Tidak dipanggil pun mereka-mereka yang bertanggungjawab Untuk uh, untuk uh, untuk, uh, untuk uh, melantik pelantikan Dan pelbagai lagi lompang-lompang yang perlu diperbaiki Daripada masa ke semasa Sebab itu jabatan uh, Sebab itu Persatuan Pengguna Islam Malaysia minta supaya jabatan Insuransi kewujudannya dikaji semula akta kebankrapan juga diperbaiki daripada masa ke semasa. Jadi untuk itu pada hari...